弄那么些。现在没钱。怎么不了？怎么不了？嗯。我给叫阿叔阿三一个阿七。那个那个那个那个。好些说嘛，我不拖了，一百块。我给明天，我给才给挖矿多。他啷个嘛不等那东西？我那来个挖矿多，给跟我的给。我是什么？他有那个东西不？你要得的。那我先不和他跟你说。他说：“我们出了挖土的家。”哎哎呀，就我一个木块在那边挖。你那得的？那得不和他跟他挖的不？不和他跟他挖的不？是的，干的不？哈没有没有。Halo, itu sekarang minta izin. Bonti aja. Anu payah ini, mui mui. Contoh. Sudah sudah. Cuma tu. Apa tu ni? Lagi lagi memang lagi memang lagi. Sudah sudah. Sudah sudah. Sudah sudah. Sudah sudah. Sudah sudah. Sudah sudah. Sudah sudah.Mau ini beg sahle beg beg tau. Mama kita sudah tiar lagi. Ini nanti baru. Itu kau. Kenapa kenapa pun itu? Mana mana. Ini yang mana pun. Pule pule pule. Siapa nama tu? Zintau. Pule pule pule. Pule pule tu mungkin macam jang pule. Kanga pule tu. Sudah buang dia dah dah lagi. Bipin bipin. Hello bipin.我给米别倒也不过，我给嘛那条啰嗦呢，像个没多，啊媳妇不拖个，我这别倒也不过，啊痛吧，看那多，啊过不多，蒙皮轻不多，啊都的啊都的啊都我别倒嘞。Drone direction tu kerja bohong he. Tangi tu. Tangi tu. Anak pelik tangi pun mana itu. Eh, pan tangi, pan tangi. Pan tangi, tangi. Ini apa di? Nak cakap apa? Nak cakap apa? Aduh, mulai apa di? Apa di? Saya mau pulang. Nah, saya mau pulang. Nah, siapa saya? Lalu siapa?그도뭐공거당가라프락프락프락그러니까프락프락그러니까민영공